Putrajaya dahulunya merupakan kawasan ladang getah dan kelapa sawit. Setelah kawasan ini diteroka dan dibangunkan pada tahun 1995, wilayah Persekutuan Ketiga ini menjadi tonggak sebagai pusat pentadbiran negara menggantikan Kuala Lumpur pada tahun 1999. Wilayah Persekutuan Putrajaya mengharungi era globalisasi dan matlamat menjadikan Malaysia sebuah negara maju. Sebagai pusat pentadbiran kerajaan, boleh dikatakan semua kementerian dan jabatan kerajaan yang dahulunya terletak di pusat bandaraya Kuala Lumpur berpindah ke Putrajaya. Sejak diisytiharkan sebagai wilayah persekutuan pada 1 Februari 2001, kini wilayah ini turut dikenali sebagai destinasi pelancongan bertaraf dunia. Pelan pembangunan Putrajaya dilakukan dengan memaparkan konsep bandar dalam taman bagi meningkatkan elemen kehijauan, menjadikannya lokasi kunjungan orang ramai khususnya pada hujung minggu. Wilayah ini dilihat sebagai sebuah model bandar canggih yang menggabungkan teknologi terkini dan reka bentuk unik warisan budaya Malaysia dan Islam yang mencerminkan kehebatan idea dan usaha rakyat negara ini membangunkan sebuah bandar wawasan kebanggaan semua. Putrajaya lambang kejayaan negara dan merupakan manifestasi kemerdekaan yang dikecapi oleh Malaysia yang akan diwarisi oleh generasi kini dan akan datang. Wilayah ceria, rakyat sejahtera. Semoga sambutan Hari Wilayah Persekutuan pada tahun ini dapat menambahkan semangat rasa cinta kepada wilayah persekutuan dalam usaha memastikan keharmonian serta perpaduan warganya terus dikekalkan demi kesejahteraan bersama.